Burung tengah nak mandi Entry dia beratur mandi. Kenapa dia tak masuk sebadan dia tu badan dia masuk gitu Masuk juga ke mana? Sikit-sikit kepala dia je. Intai burung mandi. Dek. Nak muntah dia muntah kat anu tu. Kenapa dek makan gula-gula? Dek? Basuh je. Ambil gula-gula dulu, nanti baru basuh pinggan. Ambil gula-gula dulu. Alasan aja ni. Lepas tu nyanyi malam masih muda. Lepas tu dia tak jadi muntah. Okey guys, sudah petang. Burung pun semua dah mandi. Semua dah mandi. Dah pakai tuala. Comel lah. Semua kasih kering badan. Semua dah siap mandi dah. Inilah namanya burung mandi. Mandi petang. Okey. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.